Tukun Dasar Lembut dilabuhkan di Perlis, Pulau Pinang, Kedah, Perak, Selangor, Negeri Sembilan, Melaka, Terengganu, Kelantan, Sabah dan Sarawak. Tukung dan Karang dilabuhkan di wilayah Persekutuan Labuan dan Johor. Tukun Kubai dan Tukun Bioaktif di Terengganu. Tukun Tetrapod Penghalang Pekat Tunda di Johor, Pahang, Terengganu, Kelantan dan wilayah Persekutuan Labuan. Dan Tukun Kiub dilabuhkan di Terengganu, Pahang, Sarawak dan wilayah Persekutuan Labuan.